Bila kita kata kita adakan sambutan Maulidur Rasul kerana kita kasih dan sayang kepada Rasul, maka kita kena ikut setiap ajaran Rasul. Nabi sallallahu alaihi wasallam dilahirkan pada tahun gajah. Tahun gajah ni tahun yang dikaitkan dengan peristiwa tentera bergajah yang dipimpin oleh Abrahah mari serang Mekah. Mari nak utuh Kaabah. Lepas peristiwa tu, dalam tahun itulah Rasulullah dilahirkan. Baik bapa Abrahah daripada Yaman ni mari nak utuh Kaabah ni bapa. Kerana dia tengok orang ramai pergi Mekah ni kerana ada Kaabah. Bila orang ramai, orang Mekah boleh menego. Bila orang ramai boleh menego, maka dia nak suruh orang ramai juga di Yaman, dia buat Kaabah retak di Yaman. Kena rakyatnya orang zaman itu, pahal bila ramai boleh menego. Tiba-tiba ada orang lain ni kata kalau beripun ramai-ramai, peniaga akan rugi pada otak tak betul tu. Tak betul. Ada dok orang menego dia tanya ada kat kedai-kedai nu tengah-tengah bukit pak tak ada orang ni mana kok kedai dia nu. Orang cari pak orang ramai. Kan? Pak orang ramai. Baru boleh menego. Dan ni marah orang ramai. Ba abi tak ada arah nak marah dah. Dah ipun ni pun ambil dah. Oh dia kata sapuh banyak orang di Solo sapuh. Sapuh banyak. Topok-topok sapuh. Bak tak ada arah dah tu. Dan ni. Sapuh banyak muka orang ramai. Kalau sapuh tak ada tu orang tak ada lah tu. Dan ni. Sapuh banyak tu kerana orang ramai. Pas orang pergi tu buat ceridik belakang. Dia makan isi, dia tak makan kulit. Dia buat ceridik. Kalau orang bodoh dia mamus sekali kulit-kulit. Ha, jadi kalau mengingat, kalau tak ada sapah tu boleh jadi dia mamus sekali kulit-kulit, tak segar tu. Jadi puak orang beripun ni, kalau pun ni puak ceridik, dia makan isi je. Kulit dia tak makan, ha, kulit tu lah sapah. Putih lah, muka orang kerja ada. Nenek. Baik. Bila Abraham buat Kaabah, dia ajak orang supaya pergi Kaabah dia, diamai. Orang tak pergi. Bila orang tak pergi, dia kata ni ya orang tak mari ni kerana Kaabah ada dua. Jadi kita kena putus hak Mekah baru orang mari sini. Akhirnya dia putus Kaabah. Dia pergi dengan tentera bergajah yang dipimpin oleh Abraha, tentera paling hebat. Tapi Allah Ta'ala atas tentera dia kecil je lawan hak hebat. Ha tengok main tu. Tu atas bugul layan. Eh? Kalau tengok dengan sipi kita, burung layan nak lawan gajah. Kalau jejak gajah dah ni. Ha. Oh, mampu kerah kekung. Ni. Tapi Allah punya kuasa dan Allah Ta'ala nak pihinah Abraham. Allah Ta'ala kiri burung okci, burung ababil, burung layan. Burung layan-layan. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijjil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Burung layan ni bawa batu kecil. Batu. Kedekat burung ni bawa batu sama anu sangat. Lain eh, kedekat burung. Tapi bila dia lepas batu, batu daripada neraka, bila kena atas tentera Abraha, faj'alahum ka'asfin ma'kul, maka jadilah mereka seolah-olah daun kayu yang dimakan oleh ular. Jadi tumbuh. Dan Tuhan nak hina Abraha. Dia tak mampu Mekah. Dia boleh heret lagi dengan tumbuh tu. Klik dengan dengan se'eh. Dia mati, dia amat. Supaya orang yang amat tengok. Ini dia akibat orang yang menentang Allah Subhanahu Wa Taala sanggup untuk merutuhkan rumah Allah. Jadi tahun inilah Nabi lahir. Ha itu tahun gajah. Mana? Buku berapa dah?